Amal sahla illa ma ja'altahu sahla. Wa anta taj'alul huzna isy'ta sahla rabb yassir wala tu'sir wa atmin bil khair amma ba'. A. Jadi insyaAllah allah pada hari ini maknanya tajuk ataupun bab yang terakhir penghujung kepada kitab ini yang merupakan satu nasihat daripada penulis ataupun pengarang kitab ini kitab kita ini iaitu Abi Osman As-Sabuni. Ha, ini di penghujung dia, dia ada nasihat. Kata-kata ha, nasihat daripada pengarang kitab ini. Nasihat Abi Osman As-Sabuni. Qala Ustazul Imamu Rahimahullah Wa ana bifadlillahi azza wa jal Wa mannihi Wa mannihi dan saya dia kata dengan kelebihan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan kurniaannya Mutsbi'un li asarihim. Ha, ini pengakuan dia sendiri. Mengikut perjalanan mereka. Perjalanan mereka ni siapa dia? Mengikut perjalanan akidah salaf dan juga ahlul hadis. Mustadi'u nabi anwarihim. Diterangi dengan cahaya-cahaya mereka. Nasihun li ikhwani wa ashabi. Nasihatku kepada saudara-saudaraku dan sahabat-sahabatku alla yarfa'u ghaira manarihim supaya tidak mengangkat selain daripada panji-panji mereka wala yattabi'una ghaira aqwalihim ha, dan jangan mengikut selain daripada perkataan-perkataan mereka perkataan siapa perkataan salaf dan juga ahlul hadis wala yastaghiluna bihadzal muhdatsati minal bida'i allati ishtaharat fi ma bainal muslimin. Dia kata jangan nak menyebutkan diri, melibatkan diri dengan perkara-perkara bid'ah ah dan juga dengan ahli-ahli bid'ah ah yang telah tersebar daripada kalangan orang Islam. Ha, maknanya bid'ah ah dan pelaku bid'ah ah ini tersebar daripada kalangan orang Islam, jangan join sekali mereka, jangan bersekongkol dengan mereka. Wal manakiri minal masailil lati zaharat wa intasharat dan perkara-perkara mungkar masalah-masalah yang timbul dan tersebar di dalam masyarakat walau jarat wahidatu minha ala lisani wahidin fil asri ulaikal a'immati sekiranya mana-mana orang mengeluarkan kata-kata iaitu kata-kata bid'ah ah. sebahagian daripada ucapan bid'ah ah ini bertanya berkata tentang sifat Allah mempertikaikan tentang sifat-sifat Allah. Kalau sekiranya perkara ini berlaku ataupun wujud di zaman ulama-ulama salaf yang disebutkan sebelum ini lahajaruhu mereka akan tinggalkan, mereka akan menentang. Wa mereka akan menganggap perkara ini adalah perkara bid'ah. Wala mereka akan mendustakan golongan yang mempertikaikan sifat-sifat Allah wa asabuhu bikulli su'in makruhin dan mereka akan menimpakan sesuatu keburukan dan juga kebencian sesuatu perkara yang buruk wala yaghurrun ikhwani hifzuhum Allah kasrat ahli albidah jangan terpedaya dengan ramainya dia kata wahai saudara-saudaraku jangan tertipu ataupun terdaya terpedaya ha? dengan ramainya ahli bidah wa wuf wa wufuru adadihim Ha, dan jumlah mereka itu yang yang banyak jangan tertipu. Fa inna wufura ahli al-batil sesungguhnya bilangan ataupun jumlah ahli al-batil itu wa qillata adadi ahli al-haq dan sedikitnya golongan yang menegakkan kebenaran. Batil ramai, penyokongnya ramai, orang yang melakukan bidah ramai, pelaku bidah ni ramai. Jangan tertipu, terpedaya, jangan takut, jangan susah hati, jangan bimbang Walaupun orang yang menegakkan kebenaran ini waqillati ada di ahli al-haq dan sedikitnya bilangan orang yang menegakkan kebenaran min alamat iqtirabis min alamat taqtirabil yaumil haq maknanya antara tanda-tanda hampirnya berlakunya hari kiamat iqtirabil yaumil haq maknanya hampirnya berlaku hari kiamat yaumil haq di sini maknanya yaumul qiyamah kerana di sana ada hadis. Tanda-tanda kiamat tu satu, tanda hampir kiamat. Banyaknya kejahilan, sedikitnya orang yang berilmu. Kejahilan ini bertebaran, berluasa di dalam masyarakat. Orang yang berilmu, yang faham Quran dan sunnah ini terlalu sedikit. Ha, sebab itu dia kata sedikitnya bilangan ahli hak orang yang menegakkan kebenaran, tanda-tanda hampirnya hari kiamat fana zalika min amaratil iqtirabissaa' kerana sesungguhnya yang demikian itu adalah alamat-alamat iqtirabissaa' alamat-alamat hampirnya dekatnya kiamat nabi diutuskan menjadi rasul sahaja antara jawak nabi diutuskan menjadi rasul pun dah dekat hari kiamat Sebagai yang mana yang Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda buistu wasaah buistu ana wasaah ke hatai Aku dibangkitkan menjadi rasul dan saat berlakunya kiamat seperti dua jari. Mana rapat. Dekat, hampir. Jadi sekarang ni dah 1400 tahun lebih lagi dekat. Jadi Nabi kata banyaknya orang jahil, sedikitnya orang alim adalah tanda dekatnya kiamat. Ini Rasul, sallallahu alaihi wasallam. Rasulul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasul sallallahu alaihi wasallam qala bersabda inna min alamati saati waqtirabiha. Sesungguhnya tanda-tanda kiamat dan juga hampirnya kiamat dan juga tanda hampir kiamat ay yaqilal ilmu. Sedikit sangat orang yang berilmu wa yaktsural jahlu. Banyaknya kejahilan wal ilmu. Ha, itu hadis dan kata-kata pengarang kitab ini wal ilmu huwa sunnah ilmu-ilmu itu adalah sunnah ilmu selain daripada sunnah tu banyaklah orang belajar ramai ha? ramailah orang belajar tetapi ilmu memahami sunnah ilmu membawa sunnah nabi ini sedikit yang memahami sunnah nabi ini adalah sedikit wal jahlu wal bidah jahil yang bertebaran di dalam masyarakat di kalangan masyarakat ini adalah adalah bidah ilmu adalah sunnah memang sikitlah orang Uh, orang yang memahami sunnah. Wa yaksur al-jahlu. Al-jahlu di situ dia kata huwal bid'ah. Ah. Banyaknya kejahilan. Kejahilan di situ adalah banyak orang melakukan perkara-perkara bid'ah. Ah. Wa qala innal imana la ya'ziru ilal madinati. Sesungguhnya iman akan kembali ke Madinah. Kama ta'zirul hayatu ila juhriha. Sebagaimana kembalinya ular kepada lubangnya. Ular, ular ni. Ular kena ular. Pernah tengok ular? Pernah dipatuk oleh ular? Dia pergilah berjalan berata ke? Sama ada dalam hutan ke? Padang pasir ke? Di kampung ke? Di mana saja tempat dia berkeliaran? Right? Last sekali, akhir sekali dia akan masuk sarang dia. Sarang dia tu lubang dia. Lubang dia tu sarang dia. Jadi Nabi SAW bersabda di dalam hadis ini yang dirawatkan oleh Imam Bukhari dan juga Muslim. Iman itu akan kembali ke Madinah. Sebagaimana kembalinya ular kepada kepada lubangnya. Maknanya orang yang mempertahankan iman, akidah, sunnah ini akan last sekali berlaku di Madinah. Yang lain, negeri-negeri, negara-negara lain bertebaranlah, berkembanglah perkara-perkara bida'ah kerana tidak ditentang, tidak dilawan. Sedikit sangat daripada kalangan orang yang faham, tentang sunnah dan sedikit sangat orang yang menentang perkara-perkara bid'ah. Ah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam dan Nabi bersabda lagi la taqumu sa'atu wa fil ardi ahadun yaqulu Allah. Tidak akan berlakunya kiamat sehingga di dalam muka bumi ini di atas muka bumi ini ada orang yang sebut Allah. Maknanya ada orang sebut Allah di sini, maknanya ada orang yang beriman. Adanya orang yang beriman. Ha? adanya orang yang beriman. Wa man tamassaka al-yawma bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa amila biha. Barang siapa yang berpegang teguh dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan beramal dengannya wastaqama alaiha dan beristiqamah hatinya, wadaa da'a dan menyeru kepadanya kepada sunnah kana ajruhu awfar wa aktsara min ajri man jara ala hadhihi al-jumlati fi awailil Islam. Dia kata siapa yang pegang sunnah Nabi ini Lepas diajak dia ajak orang kepada sunnah Nabi dan beristiqomah di atas sunnah Nabi. Ganjaran dia lebih banyak, lebih besar daripada generasi awal pegang kepada Islam. Di akhir zaman ini, hampir-hampir kiamat, orang yang berpegang teguh dengan sunnah Nabi, istiqomah dengan sunnah Nabi, dan mengajak orang lain kepada sunnah Nabi, pahala dia lebih besar daripada generasi yang berpegang kepada sunnah Nabi di awal Islam, kerana apa dia kata di sini? Fi awal izli islami wa millati Orang yang pegang teguh dengan agama Islam dan agama ini Idhir Rasul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kerana Rasul Mustafa Mustafa dengan makna dipilih Yang dipilih oleh Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, Lahu ajru khamsina Bagi mereka yang berpegang dengan Sunnah Nabi di akhir zaman Memperoleh pahala Ganjaran 50 orang Ha, maknanya 50 orang. Kalau 50 orang beramal dengan sunnah itu, di akhir zaman, seorang beramal, berpegang teguh, mengajak orang kembali kepada sunnah. Dia dapat pahala 50 orang yang beramal. Faqila khamsina minhum, bal minhum. Bahkan daripada mereka, bal minkum. Bukan kata daripada orang dulu sahaja, bahkan daripada kamu, yang daripada sahabat. Daripada kamu sendiri. Oh, sahabat tu maknanya tinggi pahala kan? Haa. Wa inna maqala zalika lima ya'malu bi sunnati 'inda fasadi ummati. Kerana Nabi menyebut yang demikian orang yang berpegang dengan kepada sunnah Nabi ini kerana ketika rosaknya umat berlaku kemusnahan kepada orang Islam. Memanglah semayang ramai, puasa ramai, tarawih ramai tapi yang berpegang teguh dengan sunnah, beramal dengan sunnah, mengajak orang kepada sunnah ini sedikit. Maknanya golongan sunnah ini sentiasa di, dianggap asing terpencil dianggap aneh pelik sebagaimana ada satu riwayat menyebut bada al-islam ghoriban wa saya'udu ghoriban kama bada'a fatubalil ghuraba islam muncul islam datang islam bermula dalam keadaan asing asing ni orang nampak pelik aneh ganjil di akhir zaman dia akan kembali keadaan macam tu, suasana macam tu. Kedudukan macam tu. Orang nampak beramal dengan sunnah ni pelik, asing. Sebab orang lain tak ikut. Orang lain tak sama. Ah, nampak pelik. Qala Abu Uthman wajadtu fi kitab al-Sheikh al-Imam al-Jaddi Abi Abdullah Muhammad ibn Adi ibn Hamdawai al-Sabuni rahimahullah akhbarana Abu al-Abbas al-Hasan ibn Sufyan an-Nasawi إِنَّ الْعَبَّاءَ سَبْنَى الصُّبَيْهِنْ حَدَّثَهُمْ قَوْلَ حَدَّثَنَا عَبْدُ الْجَبَّارِ إِبْنُ الطَّاهِرِ قَوْلَ حَدَّثَنِي مَعْمَرْ إِبْنُ الرَّشِيدِ قَوْلَ سَمِعَةُ بِنَ الشِّهَابِ الزُّهْرِ يَقُولُ تَعْلِمُ السُّنَّةِ Imam Abu Uthman Al-Sabuni kata, mempelajari sunnah, ta'limu sunnati, uh, diambil daripada zuhri, Imam Abu di, di uh, Uth Maknanya, makmar daripada Racik mengambil dari riwayat ini daripada Ibnu Shihab. Ibnu Shihab kata apa? Ibnu Shihab Az-Zuhri. Yaqulu ta'limu sunnati afdalu min ibadati mi sanah. Mempelajari sunnah itu lebih afdal lebih baik daripada beribadat selama berapa? Selama 200 tahun. Agak-agak umur kita sampai tak 200 tahun? Hmm? Umur kita sampai tak 200 tahun agak-agak? Tak -agak. 100 pun belum tentu, 50, 60, 50 pun belum tentu. Ah ha, dia kata 200 tahun. Akhbarana Abu Bakrin Muhammad bin Abdullah bin Muhammadin Zakaria, Muhammad bin Zakaria Al-Syaibani qala akhbarana Abu Al-Abbas Muhammad bin Abdul Rahman al daguli qala sami'tu Muhammad ibn Hatim al-Muzaffari yaqulu sami'tu Amr ibn Muhammad yaqulu kana Abu Muawiyah ad-Dharir yuhaddisu Abu Muawiyah ad-Darin meriwayatkan hadis kepada yuhaddisu Harun ar-Rashid Harun ar-Rashid ha? dia telah uh, meriwayatkan hadis kepada Harun ar-Rashid Fahaddathahu bihadisi Abi Hurairah Lalu Amr bin Muhammadin ini hmm. uh, Dia menyampaikan hadis yang direwayatkan oleh Abu Hurairah Apa hadis itu? Hadis itu berkenaan dengan apa? Ihtajah Adam wa Musa Telah berhujahlah Adam dan Musa Faqala Isa bin Ja'far Ada orang yang hadir dalam majlis itu Namanya Isa bin Ja'far kata Kaifah Hadha Bagaimana ini? Wa baina Adam wa Musa ma bainahuma Musa dengan Adam ni jarak dia panjang ribu tahun Nabi Musa dengan Nabi Adam panjang jaraknya macam mana boleh berhujah macam mana boleh berdialog mana bila mereka berjumpa bertemu nak berdialog berdebat berhujah berbicara ni mesti kena bertemu di antara satu sama lain tapi Nabi kata Adam berhujah dengan Musa Isa ibnu Ja'far tanya bagaimana jarak mereka ini terlalu jauh qala Omar kata ah, Fawathababihi Harun Bila Isa mempertikaikan Tentang hadis itu Macam mana Nabi Adam boleh berhujah Dengan Nabi Musa Jarak dia terlalu jauh Harun Ar-Rashid terus bangun Bingkah bangun Tak nak dengar Kerana pertikai. Buat apa ini hadis Kamu terima sahaja Haa ah. Kamu terima sahaja. Ini maknanya perdebatan ini berlaku di alam di alam barzah. Ha, bukan ketika mereka hidup. Tetapi apabila tanya tu dia marah. Sebab kerana ada hadis yang sahih. Fawasababihi harun. Harun pun bikah bangun. Tak nak dengar. Kerana mempertikaikan hadis itu. Kerana mendatangkan keraguan, kemuskilan terhadap hadis itu. Hadis yang dibaca oleh Abu Muawiyah Ad-Dharir. Yuhadis suka anil Rasul. Orang ni bagi tahu kepada kau. Omar bagi tahu kepada engkau tentang hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam bi kaifa. Kamu membantah dengan kaifa. Kamu bantah dengan bagaimana? Ha tengok dalam isu ni pun tak bagi bantah. Apatah lagi tentang sifat-sifat Allah Taala. Jangan bantah, jangan petikai. Qala fa mazala yaqulu hatta sakata an. Harun ar rashid sentiasalah menyebut Kenapa kamu bantah hadis Nabi ini yang dibaca oleh Muawiyah Ad-Dhari tadi sedangkan ini hadis daripada Nabi ...sehinggalah Isa bin Ja'far ja ni diam tak tanya lagi. Ha maknanya supaya nak tutupkan mulut dia daripada mempertikaikan hadis Nabi. Hakadha <eruh> yang baghilil mar'i an yu'azzima akhbarar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hakadha yang baghilil mar'i an yu'azzima akhbarar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sepatutnya bagi seseorang, itulah apabila kita dengar hadis, kita dengar. Jangan petikan, jangan bantah. Ada satu riwayat. Menceritakan tentang Imam Malik. Imam Malik ni duduk di Madinah. Tika-tika ha? dia mengajar hadis. Lalu datang sesuatu serangga yang berbisa gigit kaki dia. Dia baca hadis tu, dia terus baca. Sampai habis, sampai tamat. Kan hadis ni ada pendek, ada panjang. Orang tengok dia muka dia merah menahan kesakitan. Lepas habis dia baca hadis, orang tanya dia, "Kenapa tuan? Kenapa tu imam? Kenapa guru? Kenapa syekh?" Nampak muka kamu berubah menahan kesakitan. Lepas tu baru dia cerita, "Tadi aku tengah baca hadis. Aku tak aku malu takut nak berhenti kerana menghormati perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam dahsyat Dia baca hadis, datang sesuatu musibah kepada dia, dia tak berhenti daripada baca hadis sehinggalah selesai. Ini kadang-kadang dalam majlis orang baca hadis kita bangun. Nampak? Tak ada tak ada adab bukan adab dengan orang yang baca, adab dengan Nabi SAW. Tengah nak baca hadis orang bersebang Ha? Tengah nak baca hadis ni orang main main handphone dan sebagainya sedangkan orang di depan dia baca hadis ada-adalah dengan lebih tak ada lah kalau Imam Malik Imam Malik tak berhenti baca bila datang sesuatu halangan kerana menghormati hadis Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam ah dia kata di sini hakadha yang bagi lil mar'i an yu'azzi ma akhbara Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yu dia menghormati hadis Nabi menerima dia dengan sepenuh hati terima hadis ini dengan sepenuh hati wa okay. maknanya serah ah jangan petikai wa membenarkan wa yaqra ashaddal inkari man yasluka fiha ghaira hadzal tariq ha dan dia kena menentang orang yang mengingkari akan hadis nabi dan juga orang-orang yang menyusuli ataupun mengikuti jalan orang yang ha jalan orang yang salah yas man yasluka fiha ghaira hadzal tariq orang yang mengikuti jalan selain daripada jalan jalan orang yang benar jalan golongan ahli hadis dan juga salaf Aladhi salaka. Ha, iaitu jalan yang telah dilalui juga oleh Harun al-Rashid rahimahullah. Ma'amani atarada al, -al khabar sahih. Terhadap orang yang menentang. Maknanya kita selain daripada mengikut ulama hadis ni, kena ikut ulama, kena ikut apa dia, Harun al-Rashid tentang sikap dia. Bila orang bantah tentang hadis, dia terus lawan. Orang, orang petikai tentang hadis-hadis yang sahih, dia terus bingkas. Bangun, menyatakan tidak puas hati, tak selesa. Dengan tindakan orang yang mempertikaikan hadis Nabi. Ah ha, dia kata ah alaman yasluku fiha ghaira hadha tariqi alladhi salakahu harun ar-rashid rahimahullah ma ma mani atarada ala al-khabar as-sahih ah ha, terhadap orang yang menentang terhadap hadis yang sahih alladhi sami'ahu iaitu yang dia telah dengar akannya. kaifa dia tanya harun ar-rashid tu bangun ha bila dikatakan nabi adam berhujah dengan nabi musa dia kata kaifa bagaimana dia berhujah Sedangkan jarak ada dengan Musa itu terlalu jauh. Dengar perkataan Kaifah, maknanya petikai. Bagaimana? Harun ar rashid terus bangun. Jadi pengarang kita kita kata, kena ikut jalan. Selain, selain daripada ulama' salah, ulama' hadith, ikut jalan yang dipegang oleh Harun ar rashid Dalam kita tengok dalam bab berhadapan dengan ahli bid'ah yang mempertikaikan hadis-hadis yang sahih. Ala tariqil inkari lahu, di atas jalan mengingkari orang yang mempertikaikan hadis yang sahih wal istibdadi anhu dan menjauhkan diri daripadanya daripada orang yang mempertikaikan hadis nabi walam yatalaqahu jangan menerima dia bil qabul kama yajibu an yutalaqa jami ma yaridu minar rasul jangan terima orang yang menentang hadis nabi sebagaimana kita menerima hadis-hadis nabi sebagaimana kita menerima seluruh hadis-hadis yang datang daripada nabi sallallahu alaihi wasallam lain kali boleh buat macam tu orang petikai hadis petikai Quran kau bangunlah kan? jangan duduk sekali Duduk sekali tu macam kita setuju pula. Kita simpati, kita boleh terima kata-kata dia. Macam kita kita redha dengan tindakan dia. Dia dok petiklah. Petik hadis, petik Quran, petik akidah salaf, akidah yang dipegang oleh ahli hadis. Bila orang bantah, orang petik dalam majlis ilmu ke apa, bangun. Duduk sekali maknanya kita kita akan terpengaruh. Sebab dalam kenyataan yang lepas, bila kita dengar dengan telinga, perkara-perkara bid'ah ah ni dia terus masuk dalam hati. Sebab tu ulama salaf ni sangat tegas. Dengar pun jangan. Duduk sekali pun jangan. Takut terpengaruh. Ha. Lalu di penghujung ni dia kata apa? Ja'alna Allahu subhanahu. Semoga Allah Taala menjadikan kita minal ladzina yastami'una qawla daripada orang-orang yang sentiasa mendengar perkataan-perkataan yang baik fayattabi'una ahsana dan mengikut perkataan yang baik itu. Ini doa di penghujung kitab ini, pegang kitab kita kata. Semoga Allah Ta'ala jadikan kita semua orang-orang yang sentiasa mencari, mendengar perkataan yang baik. Perkataan yang baik itu apa dia? Datang daripada mana? Baik, betul, benar Allah dan juga Rasul. Al-haqqu min Rabbi fala takuna allamina almuntarin kebenaran itu datang daripada Tuhanmu maknanya daripada Quran yang kedua perkataan yang baik itu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab itu Allah taala sebut dalam banyak ayat Quran ati'u Allah wa ati'ur rasul taatlah kamu kepada Allah dan juga taat kepada rasul Wa ma atakumur rasul fa khuzuhu wa manahaakum anhu fantahu Apa-apa yang didatangkan oleh rasul hendaklah kamu ambil, kamu pegang, kamu amalkan. Apa-apa yang tegah oleh rasul hendaklah kamu tinggalkan. Ha suruh ikut rasul. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ikutan yang baik. Berapa banyak Al-Quran Allah Taala tutur ikut rasul, ikut rasul. Hak tu yang memastikan perjalanan kita ini betul. Kul <seks> in <tod> kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum <seks> Kalau sayang Allah taala ikutlah aku yakni Rasulullah nescaya dikasihi oleh Allah ya Allah taala akan mengampunkan dosa-dosa kamu Banyak ayat Quran Wa makanal lil mu'minin wal mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakulu lahu lahumul khiyaratu min amrihim wa yasil Allahu wa rasuluhu faqad dallad dalal al tidak boleh orang lelaki beriman, orang perempuan beriman apabila Allah Ta'ala dah putuskan satu perkara. Dan juga Rasul telah putuskan, Rasul telah sebut, duduk di petikai pula. Dia pilih jalan lain. Tak, tak puas hatilah dengan, dengan Allah, dengan Rasul. Orang siapa yang melakukan darhaka kepada Allah Ta'ala dan Rasul, dia berada di dalam kesesatan yang nyata. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima Maka demi Tuhan engkau mereka tidak dianggap beriman sehingga mereka terima apa yang diputuskan oleh rasul Rasulullah kata apa terima Jangan petikai jangan bangkang Summa la yakunu fi anfusihim harajan mimma qadayta Lepas terima mulut okey akur terima hati jangan rasa sempit tak puas hati dengan hadis Nabi, dengan ucapan Nabi. Nak tikai, tak boleh. Wa may yushakiki ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin wallahi ma wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Siapa yang menentang rasul mengikut jalan bukan jalan orang beriman. Allah Taala akan palingkan dia kepada jalan yang dia pilih iaitu jalan kesesatan. Jadi banyaklah ayat Quran suruh ikut Rasul untuk menjamin kita ni selamat dunia akhirat tidak terpesong daripada kebenaran. Maknanya lepas daripada ni cari orang mengajar hadis. Orang mengajar hadis, orang yang mengajar akidah salah ni kita kena pulun, kena cari, kena kena mendalami. ilmu-ilmu ha? hadis ni dan juga ilmu tentang akidah salaf. Sebab Abu Osman As-Sabuni kata bila dia baca hadis itu di antara hampirnya kiamat Banyaknya kejahilan sedikitnya ilmu yaqilul yaqilal yaqilul ilmu wayaksurul jahlu ilmu yang dimaksudkan di sini adalah ilmu sunnah jahil yang dikatakan banyak di akhir zaman adalah kejahilan yang dimaksudkan jahil di sini adalah bidah ah. Bertebaran berleluasa perkara bidah ah yang berlaku dalam masyarakat ha, jadi dia kata ja'alana <tabi> Allah Subhanahu Minalladhina yastami'unal qawla semoga Allah taala menjadikan kita ini Tergolong daripada orang-orang yang sentiasa mendengar kebenaran. Istami'a ni bukan yasma'u. Sami'a yasma'u dengar. Istama'a yasma'u ni bagi tumpuan bila dengar kebenaran. Ini dipanggil bagi tumpuan. Istima'a. Bukan sama' dengar. Macam Allah Ta'ala sebut dalam ayat yang lain. Wa idhal al quranu -qur fastami'u lahu wa'am situ la'alakum turhamun fastami'u lahu bukan isma' lahu isma'u lahu fastami'u lahu bagi tumpuan bila dengar ha ni dia kata benda yang baik ni bagi tumpuan bila kita dengar dan mengikut perkara yang baik jadi dalam dengar-dengar banyak-banyak tu kadang-kadang ada yang benda yang tak tepat tak betul tak kuat ambil yang kuat ambil yang baik ambil yang betul wa yatamassakuna fi dunyahum muddat hayatihim bil kitab ha menjadikan juga dan berpegang teguh dengan pada urusan dunia dalam tempoh kehidupan mereka atas dunia ini dengan kitab dengan sunnah semoga Allah Taala jadikan kita orang yang sentiasa mencari kebenaran mendengar perkara-perkara yang baik dan menjadikan kita ini orang yang berpegang teguh semasa hayat kita ini berpegang teguh dengan kitab dan juga sunnah. Wa jannabana al-ahwaa al-mudillah dan menjauhkan kita. Wa jannabana al-ahwaa al-mudillah dan menjauhkan kita. Semoga Allah Taala menjauhkan kita daripada pengikut hawa nafsu yang sesat. Wal araa' al-muhmahillah dan juga pendapat pandangan-pandangan yang sia-sia. Wal aswa' al-muzillah dan keburukan yang hina. Fadlan minhu wa minnah kelebihan daripada Allah dan juga kurniaannya. Semoga kita dapat mengikut kebenaran. Ha? Dan kita berpegang teguh terhadap kebenaran tersebut. Okay. Akhiruhu alhamdulillahi wahdah wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Habislah selesai hari ini. Berapa hari dah? Darah kita bermula ala awal Ramadan. Hari ini hari yang ke... Ramadan yang ke berapa? 26. Ada yang kata pukul 6, yang mana satu 25? 25 hari. Alhamdulillah bersyukur sempat kita habis. Semoga dapat fahami dengan baik. Lepas tu kita selalu ulang kaji balik. Kita merajaah balik untuk memahaminya dan berpegang teguh terhadap isi yang terkandung di dalamnya insya-Allah. Wallahu alam aqulu qawli hadza wa astaghfirullah wa a'udzu bihi wa lakum assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.